Di antara yang disyurkan oleh para ulama tazkiyah, termasuklah para ulama-ulama tasawuf, termasuklah Imam Ghazali rahimahullah, iaitu kita berusaha untuk mencapai kesempurnaan dengan berakhlak dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jadi sesuai dengan kedudukan kita sebagai hamba. Bukan kita ingin menjadi Tuhan, mustahil, tapi kita ingin mencapai kesempurnaan. Dengan kita menghayati dan kita meniru nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala, kerana nama-nama Allah tersirat di sebaliknya kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini kita bermula dengan nama Allah Al-Mu'min. Al-Mu'min iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang memberi keamanan. Al-Aman. Dia berperkataan Al-Aman. Iaitu bahawa semua makhluk merasa aman dari dirinya. Bahkan setiap orang yang takut berharap dukungannya dalam menolak kehancuran dari dirinya, baik dalam urusan agama maupun dunianya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ini, dialah yang beri keamanan. Maka kita meniru sifat Allah Ta'ala ini dengan kita memastikan semua orang yang bersama dengan kita aman. Kita tidak menyakiti orang lain. Kita tidak menimbulkan ketakutan kepada orang. Terutama sekali apabila kita ada kuasa. Ada orang apabila dia berkuasa, dia menyebabkan orang takut dengan dia. Dia seorang yang kasar, seorang yang bengis, seorang yang payah berkira, dan seorang yang cenderung menggunakan kedudukan untuk menindas orang lain. Itu orang yang tidak meniru Allah Ta'ala, meniru nama Allah Al-Mu'min. Allah, Tuhan yang beri keamanan. Jadi kita pun sama juga. Al-Muslim man salim al-muslimuna min lisani wa yadih. Seorang Muslim itu ialah orang yang selamat Muslim yang lain daripada kejahatan lidah dan juga kejahatan tangannya. Dan hadis yang dibawa, sebagaimana sabda Nabi SAW dan kitab kita ini dibawa hadis, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falya'man jaruhu bawa'iqah. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah tetangganya, jirannya berasa aman dari berbagai gangguannya. Mana tetangga kita sonok dengan kita. Bahkan kita membantu, bukan sekadar kita tidak menimbulkan ketakutan dan keresahan, rimas dengan kita. Tidak, bahkan mereka berasa tenang dengan adanya kita. Hamba yang paling berhak mendapatkan bahagian dari nama Allah Al-Mu'min adalah orang yang menjadi sebab bagi keamanan makhluk dari siksaan Allah dengan menyampaikan petunjuk ke jalan Allah dan bimbingan ke jalan keselamatan. Bahkan dia bukan beri keamanan pada masa di dunia, bahkan dia menyumbang untuk manusia aman, selamat daripada neraka di akhirat, iaitu dengan dakwah dia, dengan petunjuk dia, dengan dengan perkongsian ilmu yang dia dapat. Itulah, dia menyelamatkan manusia bukan saja di dunia, bahkan di akhirat. Bahkan yang kedua ini, kata dia, adalah tugas para nabi dan ulama. Tugas para nabi dan ulama iaitu menjadi faktor keamanan manusia dunia dan akhirat. Di akhirat, dengan hidayah, dengan petunjuk, dengan wahyu yang disampaikan para nabi, manusia beriman, beramal saleh, maka mereka terselamat daripada neraka di akhirat. Oleh sebab itu, Nabi SAW bersabda, innakum tatahafatuna fin nari tahafuta turash wa ana akhudhu bi hajzikum. Sesungguhnya kalian nanti bakal berguguran ke dalam api neraka. Seperti laron, ini kerkatu, al-farash, kerkatu.
Yang sedang, mana kekatu ni bila dia nampak api, dia akan meluru pada api. Akhirnya dia berguguran dalam api itu. Jadi begitulah juga kamu di akhirat nanti, kamu akan menerpa ke dalam neraka. Ya. Kalau tidak ada yang menyelamatkan kamu, nescaya kamu akan jatuh dalam neraka. Maka pada ketika itulah aku muncul, kata Nabi, ya, memegang kalian. Akhudhu bihajzikum, aku megang kalian agar tidak terjatuh dalam api neraka. Mungkin maksudnya dengan syafaat. Ya, dengan syafaat yang aku ada, maka aku menyelamatkan kalian daripada dihumban oleh Allah dalam neraka. Sebab itu dalam hadis Sunan Ibnu Majah, Nabi SAW bersabda, syafaati li ahli al-kabairi min ummati. Syafaatku, yang aku simpan ianya untuk orang-orang yang berdosa besar dari kalangan umatku. Saya berkata, saya di sini iaitu Syekh Sayyid Hawa. Di antara bahagian, dia tambahlah yang tadi daripada Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali. Disiplin dia, pengarang kitab kita ini, apa yang ada dalam kurungan, buka kurungan, kemudian tutup kurungan, itu daripada dia, tambahan daripada dia. Saya berkata, di antara bahagian hamba dari nama Allah Al-Mu'min, ialah hendaknya setiap orang yang mengitarinya berasa tenang. Mana orang yang berada di sekelilingnya berasa tenang, damai, aman dan sentosa dalam setiap keadaan. Jadi Allah Ta'ala, bila kita dekat dengan Allah, selalu sebut Allah, sentiasa bersama Allah, diri kita akan berasa tenang, jiwa kita tenang, dan kehidupan kita akan berasa tenang. Yahfazillah yahfazka. Nabi SAW pesan kepada kita, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Yahfazillah tajidhu tujahaka. Jagalah Allah, nescaya kamu akan menepati Allah dan senantiasa berada di hadapan kamu. Ta'araf ilallah fi rakha ya'rifka fi syiddah. Ingatlah, kenali Allah, ya, ambil peduli dengan hubungan dengan Allah. Ketika kamu senang, nescaya Allah akan mengambil peduli keadaan kamu atau membantu kamu ketika kamu susah. Jadi begitulah juga kita pun kena tiru, ya, berakhlak yang sama. Semua orang yang sekeliling kita akan merasa tenang, damai, aman dan sentosa dalam berbagai keadaan. Hal itu kerana banyaknya ketenangan hatinya dan keindahan tawakalnya kepada Allah. Walaupun kita sedang susah, sedang ditimpa ujian, tapi hati kita sentiasa tenang kerana tawakal kita kepada Allah tinggi. Lalu berjangkit kepada orang lain. Ya, tidaklah sebagaimana berlaku hari ini. Bila kita susah, orang lain semua susah. Dengan memek muka kita, berkerut dahi kita. Dan orang yang sedang ceria, hadirnya kita dengan masalah kita, hilang keceriaan. Jadi, nasihat daripada pengarang kita jangan begitu. Sebaliknya, kita ni membawa ketenangan, kesentosaan kepada orang lain. Kemudian pergi pada nama Allah yang keenam, iaitu Al-Muhaimin. Bahagian hamba, dan apa yang boleh diambil oleh hamba daripada nama Allah Ta'ala Al-Muhaimin, sesuai dengan tuntutan ubudiyah, iaitu kehambaan. Sesuai dengan situasi keadaan kita ni, bila-bila masa pun kita ni adalah hamba. Maka bagaimana untuk kita menjadi hamba? Dengan kita mengambil rahsia daripada nama Allah Al-Muhaimin. Al-Muhaimin itu Al-Musaitir, Al-Hafiz. Tuhan yang menguasai, yang menjaga, yang memelihara, itu mana Al-Muhaimin. Apabila hamba telah mengawasi dirinya, jadi kena mulai dengan mengawasi diri. Bila hamba telah mengawasi dirinya, menjaga dirinya, hingga menguasai segala rahsianya, hatinya sendiri, dia jaga, dia pelihara. Dan disempurnakan, disempurnakan dengan pelurusan semua keadaan sifatnya. Keadaan hidupnya, sifat-sifatnya, rumah tangganya dia jaga. Kemudian menjaga hal tersebut terus-menerus, istiqamah menjaga diri, menjaga keadaan hidup, maka dia adalah orang yang menguasai dan mengawasi hatinya. Mana dia adalah orang
Yang mana ia menguasai, yang tidak terpengaruh dengan anasir-anasir yang negatif, nafsu, kawan-kawan yang jahat dan sebagainya. Jika pengawasan dan penguasaannya semakin luas hingga mampu menjaga hamba-hamba Allah berada di atas jalan yang benar setelah mengetahui berbagai aspek batin dan lahir mereka melalui firasat dan pengkajian terhadap berbagai lahiriah mereka, maka bahagiannya dari nama ini sungguh sangat besar dan madai. Jadi setelah dia menjaga diri, maka dia melebarkan pula pada menjaga orang sekelilingnya. Agar orang sekelilingnya ini turut terpelihara jiwa mereka dan juga keadaan hidup mereka. Aspek batin lahir mereka. Melalui firasat dia. Melalui bacaan-bacaan dalaman yang Allah Ta'ala beri kepada dia. Dan begitu juga dengan pengkajian tak lahiriah mereka. Tanda-tanda luaran, maka dia dapat melihat ini orang yang depan dia ini, anak dia ini, ataupun kawan dia ini orang mengabaikan solat ini. Tak menjaga solat. Lalu, dia memastikan mereka menjaga solat, menjaga agama, menjaga syariat. Maka bahagian dari nama ini sungguh besar dan madai. Jadi bertambahlah manfaat daripada nama ini bila dia bukan sekadar telah berjaya menjaga diri, bahkan berjaya juga menjaga orang lain yang berada, yang hidup bersama dengan dia. Saya berkata, kata Syekh Sayyid Hawa, apabila Allah menegakkan seorang hamba di atas maqam kepemimpinan terhadap orang yang di bawahnya, maka kewajipannya adalah merancang dengan baik pelaksanaan pengaturan dunia dan penegakan agama. Iqamatuddin wa siyasatud dunya bih. Itu tugas khilafah. Seorang menjadi khalifah, tugasnya apa? Tugasnya ialah meneruskan peranan Nabi SAW dalam menegakkan agama, menjaga agama dan juga menjaga dunia, mentadbir dunia dengan agama. Jadi, seorang pemimpin, kata Syekh Sayyid Hawa, dia sangat-sangat perlu untuk menghayati nama Allah Al-Muhaimin ini, Al-Musaitir, Al-Hafiz. Yang dia hendaklah mentadbir rakyat dengan baik dan bermula dengan mentadbir agama rakyat, menguruskan keberagamaan rakyat itu dan kemudian mengatur kehidupan rakyat, infrastruktur dan sebagainya, berpandukan kepada agama. Bukan dengan dia menurut saja selera rakyat, apa rakyat nak, maka dia seolah-olah membiarkan rakyat atau memimpin rakyat menuju pada kehancuran. Saya berkata, kata Syekh Sayyid Hawa, bila Allah menegakkan seorang hamba di atas maqam kepemimpinan, mana Allah melantik dia menjadi pemimpin, maka kewajipannya adalah merancang dengan baik pelaksanaan pengaturan dunia dan juga penegakan agama. Tetapi hal itu tidak akan tercapai dengan baik kecuali dengan pengawasan dan penguasaan yang baik terhadap rakyatnya. Mana dia kena mengatur, dia kena mengawasi rakyatnya. Juga dengan kewibawaan yang sempurna di kalangan rakyatnya, mana dia sendiri kena hadir sebagai seorang berwibawa, juga dengan melalui hal-hal yang tidak bertentangan dengan syariat, keadilan dan muruah. Jadi sebab itu seorang pemimpin tidak boleh hadir dalam keadaan yang selekeh, dalam keadaan tidak terurus. Tapi tidak boleh pula berlebihan. Tidak boleh pula berlebihan semata-mata untuk penampilan. Hal tersebut termasuk bahagian hamba dari nama Allah Al-Muhaimin. Yang ketujuh, bahagian hamba dari nama Allah Al-Aziz. Al-Aziz iaitu yang mulia. Daripada kata Al-Izzah. Yang memiliki izzah, kemuliaan, harga diri, dan nilai diri yang tinggi sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Orang yang mulia ini Al-Aziz di kalangan para hamba ialah orang yang diperlukan oleh para hamba Allah dalam urusan terpenting mereka. Mana bukan dia yang mengharap mereka, mereka mengharap pada dia. Dan dia sentiasa memberi, bukan sentiasa meminta. Orang yang mulia, yakni Al-Aziz di kalangan para hamba Allah, ialah orang yang diperlukan oleh
para hamba Allah dalam urusan terpenting mereka, iaitu kehidupan akhirat dan kebahagiaan abadi. Mereka ini tentunya sangat sedikit keberadaannya dan tidak mudah didapatkan, sukarlah. Seumpama Nabi menyebutkan An-nas ka'ibil mi'ah. Manusia ini seumpama dia panggil unta, ratusan unta. Daripada ratusan unta itu nak cari satu ekor unta untuk ditunggangi pun sukar. Kita tengok unta macam semua boleh naik. Bukan, tidak. Tidak semua unta boleh ditunggangi. Hanya yang terpilih saja. Apatah lagi untuk menentasi padang pasir yang luas. Begitu juga di kalangan manusia ini yang kita nak pilih untuk jadi betul-betul menjadi pemimpin yang berkualiti, yang boleh memimpin rakyat. Sukar. Yang ada keizahan, kemuliaan untuk memimpin. Mereka itu tentunya sangat sedikit keberadaannya dan tidak mudah didapati. Ini adalah tingkatan para Nabi alaihi wassalatu wassalam. Orang yang bisa menyertai mereka dalam kemuliaan. Mana orang yang dapat bersama dengan kemuliaan bersama dengan para Nabi adalah orang yang bisa mendekati derajat mereka di masa mereka. Seperti para penerus dan pewaris mereka di kalangan ulama. Mana darjat mereka di masa mereka. Mana peranan mereka semasa hayat mereka. Tengok macam mana peranan Nabi semasa mereka masih hidup. Jadi orang yang dapat berperanan di zaman mereka sebagaimana peranan para Nabi di zaman mereka, maka orang itu adalah orang yang layak untuk menjadi pewaris para Nabi. Kemuliaan masing-masing mereka sesuai dengan kadar ketinggian martabatnya dan jerih payahnya dalam membimbing makhluk. Jadi nak mencapai kemuliaan sebagai para Nabi, kita kena sanggup untuk mengharungi kepayahan, ujian, mihnah seumpama para Nabi juga. Jadi sebab itu kita parti para alim ulama sendiri, kita parti kalau yang biasa-biasa, mana kehidupan dia biasa-biasalah, ujian pun tak banyak. Macam kita lah. Hanya sekadar mengajar contohnya, ada sekadar berkongsi ilmu begitu. Tidak ada siapa pun yang nak kata apa yang mana tak banyak cabaran yang dihadapi sebagaimana Nabi. Karena kemuliaan kita pun kurang. Tapi kalau kemuliaan kita tinggi, kita dipilih oleh Allah untuk membimbing umat sebagaimana para Nabi, maka cabaran yang kita akan hadapi pun berat. Bersama dengan cabaran berat itu, pahala yang sangat banyak menanti kita di akhirat. Saya berkata, Syekh Sayyid Hawa, dia menambah lagi, di antara bahagian seorang mukmin dari nama Allah Al-Aziz ialah apa yang disebut oleh Allah dalam firman-Nya. Kemuliaan itu, innal izzata lillahi wa rasuli wa lil mu'minin. Walillahil izzatu, walillah, tidak ada inna. Walillahil izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Dan bagi Allah lah kemuliaan, bagi Rasulnya dan bagi orang beriman, tapi orang-orang kafir, orang munafik tidak mengetahui. Kemudian dalam surah Al-Ma'idah terdapat Allah menyebutkan a'izzatin 'alal kafirin, a'izzatin 'alal kafirin, yang bersikap keras, izzah bila berhadapan dengan orang kafir. Ruhama'u bainahum, asyidda'ul kufar, mereka bersikap tegas berhadapan orang kafir, tapi sama-sama orang beriman mereka bersikap kasih sayang. Juga apa disabdakan oleh Nabi SAW, la yanbaghi lil muslim an yudhilla nafsahu. Tidaklah sepatutnya, tidaklah seharusnya seorang muslim itu menghina dirinya. Qalu wa kaifa dhalik? Para sahabat bertanya, bagaimana hal itu boleh berlaku? Bagaimana seorang muslim itu dikatakan menghina dirinya? Qal sallallahu alaihi wasallam, yata'arradu minal bala'i ma la yatiq.
Iaitu dia mendedahkan dirinya kepada bala, kepada cubaan yang tidak sanggup dihadapinya, sehingga dia menjadi hina. Sayyidina Abu Bakar, dia mampu memberi keseluruhan hartanya tanpa dia menjadi miskin selepas itu. Ya. Sebab itu Nabi menerima. Tapi ada Sa'ad bin Waqqas, bila dia hampir meninggal, dan dia sakit berat, yang dia mukhawatir dia akan meninggal. Bila dia nak sedekah keseluruhan hartanya, Nabi SAW menolak. Kerana Nabi khawatir nanti kalau dia mati, nanti anak-anak dia akan menjadi papa kedana. Padahal ayah dia kaya. Ya? Jadi Nabi SAW tidak senantiasa, bukanlah semua keadaan Nabi menerima kalau ada orang yang ingin menginfakkan keseluruhan hartanya. Ada keadaan Nabi tidak terima kerana dia akan jatuh miskin dan sebagainya. Sebab itu orang ulama termasuk Imam Al-Ghazali rahimahullah, dalam infak ini kita perlu mengukur diri sendiri, keadaan diri sendiri. Kalau seorang itu tidak kisah hidupnya, dia tak akan jadi hina dengan tanpa wang. Dia boleh hidup dengan kehidupan yang sangat sederhana dan dia tak akan meminta-minta pada orang lain. Dia kehidupan yang zuhud, boleh dia bersedekah dengan keseluruhan harta dia. Tapi bagi orang yang dia tidak tahan dengan kadar kemiskinan menyebabkan dia jadi hina, maka orang seperti itu tidak boleh. Jadi orang Muslim bersifat izzah terhadap orang kafir dan munafik. Ia bersifat izzah, mulia, sehingga tidak terjerumus kepada hal-hal yang nista dan tidak melakukan hal-hal yang merosak muruah, yakni harga diri. Juga bersikap izzah sehingga tidak menghadapkan dirinya kepada kehinaan, kecuali jika hal itu merupakan risiko. Maknanya perkara yang terpaksa dia lakukan dari melakukan fardu ain yang menjadi kewajipannya. Dia terpaksa tampil, kerana walaupun dengan risiko mungkin dia akan dihina dan sebagainya, dia tampil untuk melaksanakan fardu ain. Contoh macam Imam Ahmad dan sebagainya. Pada zaman dia, bila dia lihat ulama-ulama yang lain semua terpaksa mengambil sikap membisu, dia tampil untuk menyatakan kebenaran. Yang di hadapan khalifah yang terpengaruh dengan faham Mu'tazilah. Lalu dia dipenjarakan, disebat dalam penjara. Maknanya menyebabkan dia dihina lah. Tapi dia terpaksa ambil. Kalau tidak, kerana bercakap benar di depan masyarakat, di hadapan pemerintah zalim, itu adalah fardu kifayah. Tidak ada seorang pun yang tampil menegur pemerintah, menyebabkan semua rakyat, terutama sekali alim ulama, akan berada dalam dosa. Jadi sebab itu dia tampil walaupun dia tahu dia akan dihina oleh pemerintah. Dia akan dipenjara, dia akan disebat dan sebagainya. Itulah bacaan kita pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri keberkatan umur kepada kita. Dapat lagi kita menyambung bacaan kita insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Okay,